Pada hari Nabi SAW meninggal, Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu katanya, saya mempunyai salah seorang rakan dari Ansar. Dia berkata, saya pergi kepadanya dan saya berkata kepadanya, jom, pergi sekarang dan jom kita pergi bertanya kepada semua sahabat Nabi SAW. Kerana mereka semua dah ada kat sini sekarang. Semua sahabat dah balik sini dah. Kerana sebilangan sahabat kan, ramai dari mereka keluar pada futuhat, mereka melakukan ekspedisi dan perkara-perkara semacam itu. Mereka agak tersebar luas di sekeliling tanah Arab. Tapi ketika Nabi SAW meninggal, mereka semua balik ke Madinah. Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, sekarang kita dapat mengajukan semua pertanyaan kita, soalan-soalan kita. Sekarang kita boleh dapatkan semuanya, dapatkan semua jawapan. Kawan Ibnu Abbas ni juga berumur 13 tahun. Sama umur masa tu. Tengoklah mereka mana ada masa untuk kau. Dan dia berkata, jomlah lebih baik kita pergi main burung merpati. Kerana ketika itu kan, mereka biasa bermain dengan burung merpati. Sebelum zaman Xbox dan PS3 ke apa saja ke lah. Betul kan? Mereka biasa bermain dengan merpati. Subhanallah, itulah yang biasa dilakukan oleh anak-anak muda pada masa itu. Imam Malik rahimahullah pun telah mendapatkan masalah dengan ayahnya semasa dia kecil. Ayahnya marah padanya kerana dia selalu sangat bermain dengan burung merpati ni. Okay. Jadi dia ni kawan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, mengapa kita tidak bermain saja dengan merpati? Apa salah kita nak buang masa pergi sana dan bertanya kepada sahabat dan sebagainya? Oleh itu, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan taraktahu. Jadi saya meninggalkannya. Saya tak perlukan kamu lagi. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia mengatakan bahawa saya akan pergi ke pintu-pintu rumah sahabat dan saya akan meletakkan jubah saya. Saya akan menanggalkan pakaian luar saya. Saya akan membentangkannya di depan pintu mereka dan saya akan tidur di depan pintu rumah mereka. Dia berkata, angin akan tiup kotoran di seluruh badan saya. Saya tidur di depan pintu-pintu ni dan kotoran tanah berterbangan ke seluruh badan saya. Dan dia berkata, jadi para sahabat mereka akan membuka pintu dan mereka akan menemui Ibnu Abbas radhiyallahu anhu tidur depan pintu mereka. Jadi mereka akan mula membersihkannya. Dan mereka berkata, kami akan datang kepadamu ya sepupu Nabi SAW. Bagi tahu je kami akan datang kepada kamu. Kamu tidak perlulah buat macam ni. Kamu tidak perlu menundukkan diri dalam penghinaan atau tidur macam ni di depan pintu. Dan kemudian Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia mengatakan sesuatu yang menjadi model untuk pelajar-pelajar ilmu sekarang. Dia bertindak balas dan dia berkata, Al-ilm huwallazi yu'ta. Al-ilm huwallazi yu'ta ilaihi. Ilmu kena dicari. Ilmu la ya'ti. Tidak datang kepada kamu. Kamu harus pergi sendiri ke sana carinya. Subhanallah. Pernyataan itu kan ada dalam setiap buku yang ditulis dalam sejarah Islam. Pada Fadlul Ilm wal Ulama, anda selalu akan dapat menemui kenyataan itu. Dan ia menjadi model bagi orang yang berilmu. Subhanallah. Bahkan pada abad-abad awal, ia menjadi kenyataan yang tidak dapat dilupakan. Dan ia juga dihafal. Al-ilm huwallazi yu'ta. Anda kena pergi ke ilmu. Ilmu tidak akan pergi kepada kamu. Oleh itu, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu jelas semasa dia pergi ke semua sahabat ini, subhanallah, dia amat menghormati mereka. Walaupun dia adalah seorang yang harus dihormati dengan sendirinya. Dia ni seorang sahabi yang hebat. Dia teman yang hebat. Dia berasal dari keluarga Nabi SAW. Dan dia adalah orang yang berilmu. Tapi tengoklah dia, apa yang dia lakukan. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu yang tidak jauh lebih tua dari dia. Dia ni lebih kurang 8 tahun lebih tua dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Dia seorang pemuda juga. Maksudnya dia bukan seperti seorang syekh yang berumur masa tu, bukannya orang tua. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu berumur 21 kot, 22 tahun. Tetapi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu melihatnya datang. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia sambut kuda atau untanya dan dia mula sambut menurunkannya, melayani dia. Betul. Dan Zaid ibn Thabit berkata kepadanya, La taf'al, jangan lakukan itu wahai sepupu Nabi SAW. Kamu tidak perlu melakukan itu. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dengarkan apa yang dia balas, katanya, inilah cara kami diajar, diperintah untuk memberikan penghormatan pada orang-orang yang tua dari kami dan ulama kita. Dia berkata kepada Zaid ibn Thabit,
kamu adalah ulama saya. Kamu adalah syekh saya. Saya mesti melayan kamu dengan cara ini. Jadi Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu mengatakan, bagi saya tangan kamu. Jadi Zaid ibn Thabit dia mengambil tangannya dan dia mencium tangannya dan dia berkata, hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyyina. Inilah cara kami diperintahkan untuk memperlakukan keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, terdapat pertukaran kerendahan hati ini, saling hormat menghormati antara lelaki yang sangat-sangat muda ni. Mereka memahami nilai ilmu dan nilai kerendahan hati. Dan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia biasa memikirkannya. Dia berkata, saya rendah hati sebagai pelajar dan itulah sebabnya saya dihormati sebagai seorang guru. Dan apa yang berlaku pada kawannya tadi itu? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata ketika saya menjadi terkenal, dia biasa berjalan dan dia hanya duduk dan dia biasa melihat perhimpunan. Seperti orang yang suka bersikap serius dan rajin belajar dalam sekolah. Dan yang lain tu seperti Allah, jangan risaulah, tak payah risau sekarang. Dan lelaki yang serius tu tadi menjadi doktor yang sangat berjaya sekarang. Dan kemudian pula anda mempunyai lelaki ni, yang lagi satu ni yang tak mahu serius dulu, bekerja di hospital. Tapi dia seperti hampir tidak berjaya dalam kerjaya. Dan dia melihat doktor dan dia seperti, alamak, apa yang aku dah buat ni? Menyesal. Alamak, apa yang aku dah buat dengan diri aku sendiri ni? Kan, faham? Jadi Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, kawan itu, dia dulu datang dan dia biasa melihat perhimpunan. Dan dia biasa berkata, pemuda itu lebih tahu daripada aku. Dia lebih pintar, lebih baik daripada aku. Subhanallah.